So kita buat harang, buat bulatan kat sekeliling dia. Lepas tu kosongkan yang tengah. Nanti kita nak letak api yang tengah dalam charcoal starter. Letakkan tengah-tengah and dia akan slowly bakar. So kita bakar for around 12 hours. Untuk charcoal starter patutnya ada the proper one around RM30, tapi I'm a cheapskate, so I just use tin biskut. And tengok sekeliling dia dah rosak sebab I use previously untuk nak try and turns out to be okay. Boleh juga guna, maybe make this as an alternative. Lubangkan dekat tepi-tepi bagi angin masuk, and then see the charcoal tengah bakar. So asap dah kurang. Tadi banyak gila asap, segan juga dengan jiran. So just wait je lah sampai dia habis terbakar arang tu. So this is the smoker yang beli dekat Shopee kot. And then this is the arang yang tengah bakar. I saw tips that they open this door and bagi angin keluar ke atas ni supaya api besar sikit kot. Because dekat YouTube cakap kalau nak bakar the temperature should be 220 Fahrenheit. So tengah slow nak dapatkan to that level lah. Hello, tak sempat nak tak sempat nak record masa masuk petang tadi. So dah going on for 4 hours. Ni tepung kelapa sebab nak bagi dia ada asap. Also tadi penuh tau, like the whole tray ni penuh, but now dia dah jadi macam mengecik. So dia akan mengecik. Tak sure dia okay ke tak, but yeah. And sedih lah sebab tak dapat keep the temperature at 220 Fahrenheit. Cuma dapat max 180 sebab arang tak berapa berkualiti. Tapi nak macam mana, tak apalah. And daging brisket tu, nanti saya tunjuk. Daging brisket tu beli dekat Checkers, and bila buka daripada gulungan dia terpecah-pecah macam tadi tu lah. Macam tadi ni, macam dia macam terpotong-potong. Tengok ni kan, macam terpotong-potong, nampak macam steak. Patutnya brisket dia macam satu yang besar lah, tapi dia kata dia brisket tapi dia potong-potong. Tapi itu je yang kita boleh dapat. So maybe next time kita buat yang betul punya, yang besar punya. Morning, 6:30 pagi. Api dah tak ada. Let's see what happens. So kita bawa dia masuk, tengok apa jadi. I'm quite happy with the results sebab dia nampak orang panggil smoker's ring, where dekat tengah dia masak, dekat sekeliling dia macam ada merah-merah. So they call that smoker's ring. So I guess it's successful. Sebab ingatkan tak successful tau, sebab tengok it's quite hard. Maybe sebab saiz dia kecil, but when I cut it, dalam dia macam ni, I think I'm satisfied with the results. So yeah, that is all for this video. Thanks for watching.